Thank you.
们还没有听神的话语之前，让我们一起来代求。主，为着我们为着今天在农历除夕夜，我们还可以聚集在一起，主啊，来敬拜，来赞美你，我们向你献上感谢。主，在这个时候呢，我们也要为着我们属灵的领袖来祷告，我们来为着我们的主任牧师杨东宝牧师，我们为着你的仆人来祷告，还有在万隆区的所有父牧者们，为着江其亮牧师师母，为着但以理牧师师母，为着 Johnny 牧师师母，我们都将他们交托在主手中。我们相信主你的恩膏大大的临到你的仆人使女们，我们相信在这第三个五旬节的时期，你的圣灵要更大的来浇灌你的仆人使女们，以致你的仆人使女可以带着主你的百姓，主要来继续走在你的旨意里。为着2021年是纯纯正直之年，我们向你献上感谢。我们相信你透过你的仆人使女们带领主你的教会，带领主你的百姓，主要能够进入到纯全正直里面，让我们能够越来越有耶稣的基督的形象以及样式。我们也为着我们所爱的国家印尼来祷告。主，我们相信印尼在你的手里，在你的计划里，在你的思想里。主，我们相信第三个五旬节圣灵的火要大大临到印尼。主啊，从南到北，从东到西，各个部落，各个乡村，各个岛屿，各个城市都要充满主耶和华的灵。我们要祝福我们的总统、副总统，所有的政府官员，中央政府官员，地方政府官员，你亲自来祝福他们。我们要说在他们里面有敬畏耶和华的灵。主啊，我们向你献上感谢，因为你的智慧充满所有的政府官员，主要不管是总统、副总统，主要所有中央、地方政府官员，你亲自的来看顾他们。我们完全的将印尼交托在主你手中，谢谢主，谢谢你的慈爱大大临到印尼。我们也为着主你的仆人威廉牧师，主要一会要来宣扬主你的话语，要来带我们能够更加的认识你。主，我们祷告你更大的恩膏临到主你仆人的身上，我们向你献上感谢。为着你的话语，我们感谢，我们赞美你，一切的荣耀单单归于耶稣。这样祷告奉耶稣的名，阿们。Haleluya, Shalom, sudah dikasih Tuhan. Haleluya, 各位蒙神所爱的弟兄姐妹们平安。Pada kesempatan yang berbahagia ini, saya juga ingin menyampaikan selamat tahun baru.所以在 这个喜乐的时刻，我要跟大家说一声新年快乐。Saya berdoa semua kita dalam keadaan baik。我祷告我们每一个人都是在一个好的状态里。Penuh sukacita dalam Tuhan Yesus。而且充满在耶稣基督里的喜乐。Dan tetap diberkati Tuhan。而且是蒙神祝福。Yang percaya katakan Amin。相信的人说 Amin。Puji Tuhan。赞美主。Nah, saya ingin mengajak kita berdoa bersama-sama sebelum kita mendengarkan firman Tuhan. 好，在我们还没有听神的话语之前，我来带领大家一起来做一个祷告。Bapa, terima kasih. 天父，我们感谢你。Kami mengucap syukur untuk hari yang berbahagia ini. 我们为着这喜乐的日子，我们感谢你。Kami bersyukur untuk penyertaan Tuhan sampai hari ini bagi setiap kami. 我们为着主你的同在，直到如今，我们向你献上感谢。Terima kasih Tuhan. 主，我们感谢你。Dalam ibadah kali ini.在这一次的聚会里， kami boleh memuji-muji dan menyembah-Mu. 我们可以一起敬拜赞美你。Sekarang saatnya Tuhan. 主啊，现在这个时候， kami mau mendengar perkataan firman-Mu. 我们要来听主你的话语。Karena itu Tuhan. 所以主啊， urapi setiap kami. 求你来膏抹我们每一个人。Biarlah pengurapan dari Tuhan. 愿从主而来的恩膏。Mengajar kami segala sesuatu. 来教导我们万事。Tuhan, Engkau mengurapi hamba-Mu ini secara khusus. 主，你特别的来膏抹你的仆人。Untuk menyampaikan apa yang menjadi isi hatimu. 就是要来传达你的心意。Buat mata hati setiap kami terang. 求你亲自来开启我们的心眼。Untuk melihat. 让我们可以看见。Segala yang Engkau mau nyatakan kepada kami. 让我们可以看见你要向我们彰显的一切。Demikian juga telinga kami boleh terbuka untuk mendengar perkataan.以致我们的耳朵也可以打开来听见你要对我们说的话。Dan kami memiliki hati yang lemah lembut untuk mendengar setiap perkataan firman. 我们拥有一颗温柔的心要来听你的每一句话。Dalam nama Tuhan Yesus. 奉主耶稣的名。Katakan amin. 一起说 amin. Puji Tuhan, saudara yang dikasih Tuhan. 赞美主蒙神所爱的弟兄姐妹们。Saya ingin mengajak kita untuk membaca dari Mazmur 117. 好，我要带领大家一起来读诗篇117篇。
Namun kali ini saya ingin menyampaikan atau membaca ayat ini dengan cara yang berbeda. Ingin akan membacakan dalam bahasa Mandarin. 好, 我会先来为大家用中文来念. Namun saya akan bermazmur. 但是呢, 我要来唱新歌, artinya menyanyikan ayat ini. 意思就是把它唱出来. Baru saja tadi sebelum saya menyampaikan firman Tuhan, Tuhan memberikan melodi ini. 所以刚才在上台之前呢, 神就把这个旋律赐给我. Jadi sebentar saya mau menyanyikan mazmur ini buat kita semua. 好, 我一会儿呢, 就要来, 啊, 唱这首诗歌. Buka Alkitab saudara. 请打开您的圣经. Mari membacanya bersama. 我们一起来读. 诗篇 117篇, 神的话语说, 万民啊, 你们都当赞美耶和华, 万民啊, 你们都当称颂他, 因为他向我们大施慈爱, 耶和华的诚实存到永远, 你们要赞美耶和华, Amen. 不羁了 Tuhan, hai segala bangsa, megahkanlah dia, hai segala suku bangsa, sebab kasihnya hebat atas kita, dan kesetiaan Tuhan untuk selamanya. Sembah bersama-sama, haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Mazmur 117 adalah bagian pasal dalam firman Tuhan yang paling pendek. 诗篇117篇呢是神的话语当中最短的一个章节哦. Tadi kita sudah membaca dia berisi hanya 2 ayat saja. 所以刚才我们已经读了里面只有两节经文. Dan mazmur ini sebuah ajakan dari pemazmur untuk kita memuji Tuhan. 然后这个是诗人呢, 就是要带着我们一起, 邀请我们一起来赞美神. Karena itu di kesempatan berbahagia kita merayakan tahun baru. 所以在我们欢庆新年的这一个时刻, maka ini pesan Tuhan. 这是神给我们的讯息. Sekaligus perintah Tuhan buat kita semua. 也是我们, 也是神给我们每一个人的一个命令. Pujilah Tuhan. 就是要来赞美耶和华, megahkanlah dia, 要来颂赞他, pujilah Tuhan, 要来赞美神, megahkanlah dia, 要来颂赞他. Kalau dalam satu kata itu diakhirilah di dalam bahasa Indonesia, itu artinya perintah. 你知道在印尼文当中如果有讲到"啦"这个字呢，以结尾代表是一个命令。 Jadi Tuhan ini memberi perintah buat saudara dan saya. 所以神给你和我命令. Pujilah Tuhan. 就是要来赞美他. Megahkanlah dia. 要来称赞他. Tuhan menciptakan saudara dan saya. 神创造你和我. Supaya kita memuji-muji dia. 为的是让我们来赞美他. Gak ada alasan untuk tidak memuji Tuhan. 你知道没有任何理由让我们不赞美神的. Oh Tuhan itu begitu baik buat kita. 神对我们何等美善. Nah, ayat pertama tadi berisi perintah untuk memuji Tuhan. 刚才的第一节经文里面, 它其实是我们赞美神的一个命令. Tapi ayat yang kedua itu berisi alasan utama kenapa kita harus memuji-muji Tuhan. 但是第二节呢, 它是讲到我们赞美神的一个理由, 为什么我们需要赞美神. Ada 2 alasan. 有两个理由. Yang pertama dikatakan sebab kasihnya hebat atas kita. 第一个讲到说, 因为他向我们大施慈爱. Dan yang kedua karena kesetiaan Tuhan itu untuk selama-lamanya. 第二个是讲到说, 因为耶和华的诚实或者是信实存到永远.
Mari renungkan bersama-sama. Ini alasan utama kenapa saudara dan saya harus memuji-muji Tuhan. Mungkin ada di antara kita yang saat ini berkata, Pak, keadaan saya lagi gak baik. Atau ada berkata, saya lagi kena sakit. Atau ada saudara yang sedang menyaksikan ini sedang terbaring di rumah sakit. Atau harus melakukan isolasi mandiri. Ada mungkin di antara saudara yang sedang mengalami masalah finansial. Merasa keadaanmu begitu berat. Engkau khawatir dan tidak tahu hari depan. 你非常的担忧，你不知道你的明天会是如何。 Bagaimana menghadapi bulan-bulan ke depan di tahun 2021 ini? 你不知道在2021年我如何再进入到一个新的一个月份。 Atau mungkin ada di antara saudara yang mengalami stres, tekanan yang berat. 或者在我们当中，可能有些人的精神压力非常的大。 Bahkan itu kemudian mengganggu hubungan di dalam keluarga. 导这件事情呢，导致影响了你与你家人的关系。 Sedang mengalami masalah dalam rumah tangga. 可能你的家庭在面对着一些的问题。 Mungkin sudah berkata. 可能你说。 Keadaan saya jauh dari baik. 我的情况根本就非常不好。 Saya mengalami keadaan demikian. 我经历到这样子的情况。 Rasanya enggak ada alasan saya memuji Tuhan. 我好像没有任何赞美神的理由了。 Saya sedang mengalami tertekan. 我现在正在受压制。 Saudara dikasih Tuhan. 弟兄姐妹们, dengar. 你要听着。 Tuhan itu baik buat saudara dan saya. 神对你和我是何等的美善。 Dia baik, sungguh baik dan sangat baik. 他对我们确实美善, 真是美善。 Tidak peduli apapun keadaan saudara. 所以不管你所经历到的情况如何, Tuhan Yesus itu tetap baik. 耶稣仍然是美善的那一位。 Kebaikannya tidak bergantung kepada situasi keadaan saudara. 所以他的美善并不取决于你现在所经历到的情况。 Atau kebaikannya itu tidak hanya dibuktikan dengan saat dia menolong saudara. 他的美善也不仅限于他在帮助你的时候，他才是美善的。 Saudara yang dikasihi Tuhan, 弟兄姐妹们, alasan yang pertama tadi dikatakan, sebab kasihnya hebat atas kita. 所以第一个理由这边讲说，因为他向我们大施慈爱。 Kasih Tuhan itu bukan sekedar indah. 你知道神的爱呢，不只是美好的。 Tapi kasih Tuhan itu hebat. 但是这边讲神的慈爱是怎样是伟大的。 Kenapa ayat ini berkata kasih Tuhan hebat? 为什么这边讲说神的爱是伟大的呢？ Firman Tuhan berkata, 神的话语告诉我们, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, 假如说神爱世人, sehingga ia mengaruniakan anaknya yang tunggal, 甚至将他的独生爱子赐给我们, namanya siapa? 他的名字是谁呀? Yesus, 就是耶稣, untuk datang ke dalam dunia ini, 就是道成肉身, dia mengaruniakan Yesus putra yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. 他赐下他的独生爱子耶稣，为的是叫所有信他的人不至灭亡，反得永生。 Bagaimana Tuhan Yesus menggenapi kasih Bapa yang besar? 而主耶稣如何来完成父这么伟大的爱呢？ Dia datang ke dalam dunia ini. 他道成肉身。 Menjelma menjadi manusia. 就是变成人的样式。 Dia mati di atas kayu salib. 死在十字架上。 Untuk menebus dosa saudara dan saya. 为的是救赎你和我的罪。 Kasihnya begitu hebat. 他的爱是这么的伟大, sehingga dia mengorbankan nyawanya di kayu salib untuk saudara dan saya. 所以他为了你和我呢, 愿意在十字架上牺牲自己的生命。 Siapa kita? 请问我们是谁呢? Kita ini orang berdosa. 我们是罪人呢。 Alkitab berkata, 圣经告诉我们, upah dosa adalah maut. 罪的工价乃是死, 嘛地, 是死。 Mati kekal selama-lamanya. 是永恒的死。 Dan itu tempatnya di neraka. 而他会去到哪里? 就是会去到地狱。 Tapi kasih Tuhan itu hebat buat kita. 但是神对我们的爱是如此的浩大。 Sehingga dia mengorbankan nyawanya. 所以他牺牲自己的性命。 Ganti saudara dan saya. 取代你和我。 Supaya setiap kita yang percaya. 以致我们所有相信的人. 不至灭亡。 不至灭亡。 Melainkan beroleh hidup yang kekal. 乃是可以得着永生。 Firman Tuhan berkata, dia mengasihi kita. 神的话语告诉我们，他非常爱我们。 Itu bahkan di saat kita masih berdosa. 甚至当我们还是罪人的时候，就已经先爱了我们。 Dia mengasihi saudara dan saya. 他非常爱你和我。 Bukan pada saat mungkin kita hebat, kita baik, semuanya oke.
不是当我们情况好，或者是当我们是一个好人的时候，他爱我们。 Kasihnya mau dinyatakan buat saudara. 他要向你彰显他的爱。 Saat ini saya mau mengajak kita semua memperkatakan kasih Tuhan. 这时候我要带领我们每一个人来宣扬主的爱。 Jangan melihat keadaanmu. 请你不要看你自己的情况。 Tapi lihat kasih Tuhan yang hebat. 但是你要看神浩大的爱。 Oh, haleluya, haleluya. Haleluya. Yesus di ai. 何等美好 彰显在我的心灵中 真是甘甜 无比甘甜 与主同我在一起 Sekali lagi nyanyi 再一次来唱 耶稣的爱 何等美好 彰显在我的心灵中 真是甘甜 无比甘甜 与主同我在一起 耶稣 耶稣 他名耶稣 歌颂赞美他 他爱我 深深地爱我 直到永远永不绝 耶稣 耶稣 他名耶稣歌颂赞美他他爱我深深地爱我直到永远永不止他爱我深深地爱我直到永远永不止 Saya mau mengajak saudara di rumah 所以我要带领在家里的所有人 Taruh tangan saudara di dada. 把你的手放在胸前. Arahkan hatimu kepada Tuhan Yesus. 让你的心来向耶稣敞开. Dan dengan sungguh-sungguh dari hatimu. 从你内心深处. Katakan. 来说. 他爱我，深深地爱我， 直到永远永不止。 他爱我，深深地爱我。 Angkat tangan saudara di tempat saudara berada. 无论你现在何处举起你的双手。 Tuhan curahkan kasih-Mu saat ini. 主啊，这时候来浇灌你的爱。 Menguatkan yang lemah. 使软弱的刚强。 Menghibur yang susah. 在那些受压制你亲自来安慰。 Mengangkat mereka yang sedang berbeban berat. 那些有重担的你挪去他们的重担。 Bahkan menyembuhkan yang sakit. 甚至来医治凡有疾病的。 Memulihkan hati yang terluka. 来修复所有受伤的心。 Kasih-Mu membalut setiap umat-Mu. 主你的爱来包裹你所有的百姓。 Jamah setiap kami. 来触摸我们每一个人。 Hamba-Mu perkatakan saat ini. 主啊，仆人这时候要说。 Mujizat Tuhan dinyatakan dalam hidup. 神的神迹其实彰显在你的生命中。 Terima jawaban doa. 你领受祷告的回应。 Percaya kasih Yesus atasmu. 你要相信耶稣的爱临到你。 Itu hebat. 是何等的浩大。 Itu ajaib. 是何等的奇妙。 Kalau dia sudah mati buat kita. 如果他已经为我们而死。 Apalah artinya segala yang kita perlukan. 我们所需要的一切还有什么意义呢? Tuhan pasti menyediakan segala yang kita perlukan. 我们所需要的一切神一定都会预备. Terima kasih Tuhan. 主我们感谢您. Haleluya. Haleluya. Katakan thank you Jesus. 来说耶稣感谢您. Thank you Jesus. 耶稣感谢您. Kasih Yesus hebat atas kita. 所以耶稣对我们的爱是何等的浩大. Dan yang kedua, kesetiaan Tuhan itu untuk selama-lamanya. 第二点，假如说神的诚实就信实呢，长存到永远。 Kesetiaannya itu untuk selama-lamanya. 假如说神的信实存到永远。 Apa artinya kesetiaan Tuhan? 什么叫做神的信实呢？ Tuhan itu setia dengan janjinya. 你知道神对他的应许是信实的。 Kalau dia berjanji, dia berfirman, dia pasti menggenapi. 如果神发出话语，神给出应许，他一定会成就。 Kalau Tuhan berfirman kepada saudara, 如果神对您说话, mungkin ada yang hari ini berkata, mana saya belum dapat jawaban doa. 可能在我们当中有些人说，没有啊，到今天我都还没有得到祷告的回应，我还正在面对着问题呢。 Sepertinya saya belum ditolong Tuhan. 好像神还没有来帮助我。 Sepertinya Tuhan enggak dengar doa saya. 好像神没有听我的祷告。 Saudara dengar baik-baik. 弟兄姐妹，请你好好听着。 Tuhan itu setia kepada janjinya. 神对他的应许是信实的。
Saya kadangkala mengalami dalam hidup saya. 有的时候我在生命当中有一些的经历. Sepertinya Tuhan enggak jawab. 看起来好像神没有回答我. Waktu berlalu. 时间这么过去了. Saya sudah mulai lupa dengan yang saya minta. 我可能已经忘了我当初所求的. Dan tiba-tiba. 但是突然之间. Saya mengalami bagaimana Tuhan membuat segala sesuatu luar biasa. 我就开始经历到, 哇, 神真的很非凡地做成一切. Dan tiba-tiba saya baru menyadari. 后来我才恍然大悟. Oh, ini kan jawaban doa dari Tuhan. Oh, 这是神给我祷告的回应. Kalau dia belum menjawab saudara hari ini. 如果今天神还没有回应你, karena dia tahu waktu yang paling tepat buat saudara. 是因为神知道最准确的时间. Tapi percayalah Tuhan tetap setia dengan janjinya. 但是你要相信神对他的应许是信实的. Karena itu jangan ada yang putus asa. 所以千万不要有人感到失望. Jangan ada yang kehilangan kesabaran. 不要有人失去耐心了. Karena Tuhan itu sudah sabar kepada kita. 因为神对我们的忍耐是何等的浩大. Ayo menantikan Tuhan. 让我们一起等候神. Karena Tuhan itu setia kepada janjinya. 因为神对他的应许是信实的. Oh, haleluya. Haleluya. Saya ingin mengakhiri dengan menyanyikan bersama-sama dengan saudara. Okay, 我要用一首歌呢来做一个结束. 带你们一起来唱. Semua nyanyian menggambarkan kasih setia Tuhan. 这首歌呢就是在讲到神的信实慈爱. Tuhan itu luar biasa. 你知道神真的很非凡. Satu kali saya ingat di Singapura saya sedang berjalan pagi hari. 有一天呢我记得在新加坡呢我正在散步. Dan waktu itu saya baru menyadari bagaimana Tuhan itu menjawab doa saya enggak pernah pikirkan. 那个时候我才知道说, 哦, 神回应我的祷告, 我之前没有想过的. Ketika Tuhan bawa untuk bangsa-bangsa, saya enggak pernah terpikir. 你知道神带我去很多国家扶持, 这是我之前没有想过的. 神真美善. Dan saya ingat pagi itu, 我记得那天早晨, di pinggir jalan saya lagi jalan pagi. 啊, 我在路边在散步. Saya dilawat oleh Tuhan. 神的爱大大临到我. Dan ada satu kalimat yang tertulis. 有一句话就出现了. It's only by your grace that I could live today. 你恩典, 我能够为你活. Dan langsung saya bermazmur, saya ingat waktu itu. 我记得那时候我就马上唱这新歌. Saya berkata, 我就说, it's only by your grace that I could live today. Forever I will praise your name. Saya bermazmur. 那个时候我就唱新歌. Dan nyanyian itu sungguh lahir pada saat di mana saya sedang berjalan pagi. 所以这首歌呢是我在散步的时候产生出来的歌. Dan Tuhan tuh berkata kepada saya. 神就对我说. Kalau saya ada hari ini tuh karena kasih karunia. 我今天会存在只因着主的恩典. Saya ada hari ini karena anugerah Tuhan. 我今天可以存在因着神的慈爱. Saya juga mau berkata kepada saudara semua di rumah. 我要对在家里的你们每一个人说. Kalau engkau ada hari ini karena kasih karunia Tuhan. 若是你今天可以存在只单单因着主的恩典. Karena Tuhan tuh mengasihi kita semua. 因为神非常爱我们每一个人. Karena Tuhan setia kepada janjinya. 因为神对他的应许是信实的. Mari buka hatimu. 来敞开你的心. Saya ajak kita nyanyikan nyanyian ini. 我们一起来唱这首诗歌. 我在这是因你恩典，我在这是因你真爱，主耶稣，我如此感动，因你丰盛恩典。 Sing it again. 再一次来唱。我在这。 是因你恩典，我在这；是因你真爱，主耶稣，我如此感动，因你丰盛恩典。感谢耶稣，感谢耶稣。 耶稣，耶稣，感谢耶稣，这因着你恩典，使我能为你活，我赞美你直到永远。感谢耶稣，感谢耶稣。Angkat tangan saudara. 举起你的双手。耶稣。 Taruh tangan yang lain di dada. Panggil Yesus. Kasih Yesus. 是因着你恩典
是我能为你活，我赞美你直到永远。 Once again， 感谢耶稣 ，Oh yes， 耶稣，感谢耶稣。 只因着你恩典，是我能为你活。我赞美你直到永远。我赞美你直到永远。 Bapa, Engkau melepaskan berkat untuk setiap kami. 天父还是为着所有的人来释放祝福。 Tidak ada lagi yang putus asa. 再也没有绝望的。 Tidak ada lagi yang hidup dalam kekhawatiran. 再也没有活在担忧里的。 Tuhan mengangkat segala beban kami. 主，你挪去我们的重担。 Nyatakan kasih setiamu kepada kami. 来向我们彰显你的信实的爱。 Sungguh bahwa Engkau Allah yang setia. 你是信实的神。 Kesetiaanmu untuk selama-lamanya. 你的信实永远长存。 Tidak pernah berubah. 永不改变。 Terima kasih Tuhan buat firman. 主，我们为着你的话语向你感恩。 Biarlah semua kami di rumah-rumah. 愿我们所有人。 Keluarga demi keluarga. 每一户家庭。 Dibaharui dalam kasih Yesus. 在耶稣的爱里被更新。 Diberkati dengan kesetiaan Tuhan. 并且由你的信实来祝福着我们。 Tuhan berikan kesembuhan bagi yang sakit. 主，求你来医治凡有疾病的。 Kelepasan bagi yang terikat. 来释放那些受压制的。 Berkat Tuhan melimpah kau curahkan. 主，你丰盛的祝福临到。 Sehingga tidak ada seorang pun anak-anakmu yang kekurangan dan meminta-minta. 以致你的儿女没有任何祈求的， 没有任何缺乏的。 Bahkan semua diberkati. 甚至每一个人都大大蒙福， 为的是要成为祝福。 Bawa kami makin dekat. 求你带领我们更加亲近你。 Bahwa kami makin intim dengan Tuhan. 让我们可以更加的与你亲密。 Terima kasih Tuhan Yesus. 主耶稣，我们感谢你。 Dalam nama Yesus kami berdoa. 奉耶稣的名我们如此祷告。 Amen. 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 Selamat tahun baru, Tuhan berkati. 新年快乐，上帝祝福大家。 Angkat tangan saudara, terima berkat Tuhan. Pulanglah dengan berkat Tuhan. Kasih karunia yang berlimpah-limpah daripada Allah Bapa dalam anak yang tunggal Yesus Kristus. Persekutuan yang manis dengan Roh Kudus menyertai saudara sekalian mulai hari ini sampai Tuhan datang menjemput kita di awan-awan dan bahkan sampai selama-lamanya. Yang percaya bersama-sama katakan, Amin.